Kerajaan Sarawak bakal membelanjakan RM1.08 bilion untuk menambah baik sistem saluran paip air di seluruh negeri. Premier Sarawak Tan Sri Abang Johari Tun Uping berkata, meskipun hampir 90% sistem saluran paip itu telah siap, tetapi inisiatif ini penting bagi menggantikan saluran lama sedia ada. Bekalan air. Bekalan air itu mungkinnya kita dah dekat 90%. Tetapi kita nak tukar paip kita. Paip semua, paip lama. Memangnya kita terpaksa makan paip baru seluruh yang lebih mahal. Harganya 1 bilion lebih. 1.08 bilion. Beliau berkata demikian ketika perasmian Masjid Baru Taman Jelita di Miri pada Jumaat. Pada Khamis, Menteri Utiliti dan Telekomunikasi Sarawak, Datuk Seri Julaihi Narawi memaklumkan kerja-kerja penggantian paip lama dimulakan tahun ini bagi menggantikan saluran paip sepanjang 2,740 km di seluruh Sarawak. Projek akan mengambil masa 5 tahun dengan kos melebihi RM1 bilion.